Fiona, Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia. Perikutan banjir semakin pulih di Kota Blut. Semua pusat pemindahan sementara, PPS dan Pusat Kawalan Operasi Bencana, PKOB daerah berkenaan ditutup secara rasminya hari ini. menurut kenyataan dikeluarkan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, pusat pemindahan dan Dewan SMA Tun Said ditutup kira-kira pukul 12.30 tengah hari, manakala Dewan SMK Tahun Gusi ditutup pukul 2.10 petang tadi. Sementara itu, setakat pukul 4 petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir yang masih berada di PPS Dewan Serbaguna Membakut ialah 99 orang daripada 38 keluarga dari 8 buah kampung. Pegawai daerah Beaufort, Haji Muhammad Syed Othman berkata, pihaknya telah mengambil langkah bersiap siaga untuk mengaktifkan lebih banyak PPS sekiranya diperlukan. Buat masa ini, 6 PPS di daerah kecil Membakut dan 10 di Buffet telah dikenal pasti dan sedia diaktifkan. Dari masa ke masa, masa kami kena bersiap sedia lah. Jadi pada bila boleh masa, kalau sekiranya ada banjir, kami aktifkan saja jawatan kuasa ini untuk menggerakkan semua yang berkenaan untuk menjalankan tugas masing-masing. Beliau ditemui RTM ketika tinjauan banjir di Membakut. Sementara itu, penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di pusat pemindahan berterima kasih atas bantuan yang disalurkan kerajaan dan pelbagai pihak lain. Bantuan-bantuan macam-macam yang sedia-sedia yang sudah dibagilah. Ah, sepertinya macam barang-barang makan, kelengkapan, barang-barang dapur semua dibagilah. Berpuas hati sudah juga. Kami dibantu ambil. aku senang hatilah sudah diorang datang ambil kami. Kami datang di sini jam 11 malam. Hmm. Sebanyak 14 kampung di Membakut terjejas berikutan banjir sejak beberapa hari lalu. Polis Sabah dan pasukan keselamatan Filipina masih lagi giat memburu baki anggota kumpulan Remy atau dikenali sebagai Two Brothers iaitu kumpulan penculikan untuk wang tebusan KFR yang aktif melakukan jenayah rentas sempadan di perairan negara. Pesuruhjaya Polis Sabah Datu Ramli Din berkata kumpulan Two Brothers yang dianggotai 11 individu aktif melakukan jenayah rentas sempadan di perairan negara pada 2014 hingga penghujung 2015. Masih lagi diburu di uh, kita pun telah berhubung dengan uh, counterpart kita di Filipina untuk uh, uh, mengesan uh, suspek ini. Empat anggota kumpulan terbabit telah berjaya ditembak mati oleh Pasukan Keselamatan Filipina, manakala seorang lagi ditembak mati oleh Pasukan Keselamatan Negara di Perairan Silam Lahadatu 4 Disember lalu. Lima lagi anggota kumpulan itu berjaya ditahan oleh Pasukan Keselamatan Filipina dan seorang lagi kini diburu pihak berkuasa. Datu Ramli ditemui media selepas merasmikan sambutan Maulidur Rasul 1439 Hijrah Peringkat Bandaraya Kota Kinabalu di Masjid Nur Islam Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah, Kota Kinabalu. Hadir sama Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datu Yobon Hai. Terdahulu, Datuk Ramli bersama lebih 600 umat Islam berarak dari dataran IPK menuju ke Masjid Nur Islam sebelum menyampaikan anugerah khas Maulidur Rasul 1439 Hijrah kepada Syukbah Hal Ehwal Wanita dan Kemasyarakatan Jawatan Kuasa Karya Masjid Bandaraya, Kota Kinabalu. Sabah merupakan antara penerima tertinggi peruntukan khas sekolah bantuan kerajaan di negara ini. Timbalan Menteri Pendidikan Datuk Chong Sin Woon berkata, sejak 2012 sekolah jenis kebangsaan China SCKC di Sabah telah menerima peruntukan khas berjumlah kira-kira 50 juta ringgit dan 10.7 juta ringgit bagi sekolah menengah jenis kebangsaan SMJK. pemberian bantuan khas itu diagihkan secara adil berdasarkan keperluan dan permohonan sekolah yang memerlukan bagi memastikan keperluan asas dan kemudahan sekolah dan kebajikan pelajar terbela. Bantuan ini banyak membantulah sekolah-sekolah bantuan kerajaan kita dan SMJK kita untuk meningkatkan kemudahan asas mereka dan meningkatkan pembangunan seperti mana yang telah mereka mohon sebelum ini. Jadi kita tanpa berhenti ya tiap-tiap tahun kita memberikan peruntukan. Datuk Chong bercakap kepada media selepas majlis penyerahan cek peruntukan khas kepada SJKC dan SMJK di Kota Kinabalu. Dan dalam majlis ini, beliau menyerahkan peruntukan khas berjumlah RM6 juta ringgit bagi 66 SJKC dan RM1.5 juta ringgit bagi 8 buah SMJK di negeri ini. Rakyat di negeri ini khususnya di kawasan pantai timur diingatkan tidak menjadi tali barut kepada pihak luar yang cuba menggugat keamanan negara. Timbalan yang dipertua Dewan Rakyat Datuk Seri Dr. Ronald Kiamdi berkata sebaliknya rakyat perlu sama-sama memikul tanggungjawab membantu pasukan keselamatan termasuk kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah Eskom memelihara kedaulatan negara. Sejak ditubuhkan pada tahun 2013, Eskom telah mencapai banyak kejayaan khususnya dalam mematahkan cubaan penculikan kumpulan pengganas dari negara jiran di kawasan pantai timur. Keberkesanan Eskom menjaga keselamatan di jajaran Tawau Kudat sepanjang 1,700 km wajar diberi pujian dan kerjasama antara masyarakat setempat dan Eskom perlu dilaksanakan secara berterusan. Datuk Seri Dr. Ronald yang juga anggota Parlimen Beluran berucap demikian ketika merasmikan program Semara Rakyat bersama Eskom di Beluran. Terdahulu Komanda Eskom, Datuk Hazani Ghazali dalam ucapannya menggesa generasi muda untuk menyumbang kepada usaha menjaga keselamatan negara. Ini kerana keselamatan yang terjamin dapat memacu peningkatan ekonomi negara sekaligus menjayakan transformasi nasional 2050 TN50. Perayaan Krismas Kota Kinabalu KKCC 2017 yang berlangsung selama tiga hari melabuhkan tirainya malam tadi. Penutupannya disempurnakan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Haji Jainab Ahmad Aid. Berucap dalam majlis berkenaan di Kota Kinabalu, Datuk Jainab berkata KKCC antara wadah memperkukuh semangat perpaduan dalam kalangan rakyat berbilang kaum dan agama di negeri ini. Meskipun berbeza pegangan, ia tidak menghalang penyatuan masyarakat serta pelancong dalam meraihkan perayaan berkenaan dalam suasana aman dan harmoni. KKCC Anjuran Sabah Council of Churches yang kali ini mempunyai 308 gerai dan trak makanan turut memberi peluang kepada para peniaga tempatan untuk menjana pendapatan selain mengutip dana untuk persatuan dan badan amal masing-masing. Pada majlis ini, Datuk Jainab turut menyerahkan sumbangan amal kepada lima pertubuhan antaranya Pusat Pendidikan Teologi, Gereja Protestan Sabah dan Tadika Harapan PCS. Majlis turut dimeriahkan dengan pelbagai persembahan hiburan daripada artis tempatan serta jemputan khas. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Fiona di Angkasa.